Tidak semua ibu sanggup berjauhan dengan anak demi melanjutkan pelajaran di peringkat tertinggi. Tetapi bagi ibu beranak empat, Faizurah Zaharus Mansur, 38 tahun, dia mampu melakukannya. Lebih membanggakan, Fauzia turut dianugerah pingat emas ijazah Sarjana Pengurusan Sumber Manusia Universiti Utara Malaysia hari ini. Malaysia. Anugerah diperolehi setelah Faizurah mendapat purata nilai grade kumulatif 4.0. Menurut Faizurah, sepanjang 2 tahun tempoh pengajian, beliau terpaksa berpisah dengan suami dan anak. Beliau yang bertugas sebagai penolong pendaftar Universiti Teknologi MARA UiTM di Shah Alam, Selangor berkata pernah terfikir untuk berhenti kerana rindukan anak-anak. Malah sebelum menghabiskan tesisnya tahun lalu, Faizurah turut mengalami alahan teruk ketika mengandungkan anak keempat. Saya merasakan terhutang budi sangat pada my family, sebab my family jaga, macam my husband dia jaga, my mother-in-law, my mother, semua gang up together, bantu untuk jaga anak-anak supaya saya tak payah risau, tak payah nak, tak risaulah anak-anak kan. And then lecturers lah, and then also sokongan daripada rakan-rakan sekerja. Macam kalau saya pergi balik ke pejabat kan, kan dia mesti bagi sokongan, tamatkan, dapat first flat kan. So macam semangat tu datang lah, kata boleh punya, dah anak empat pun boleh kan. Siapa sangka. Selepas ini, Faizurah berkata beliau berhasrat melanjutkan pelajaran ke peringkat Doktor Falsafah. Kata Faizurah, beliau tidak mengejar kenaikan pangkat, tetapi menegaskan ilmu diperolehi ialah untuk bekalan diri sendiri selain memberi contoh kepada anak-anaknya. Faizurah adalah antara 7,669 graduan yang menerima ijazah mereka di Majlis Convocation ke-25 UUM bermula semalam sehingga Rabu.